Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tentu semua ni lah masalah yang banyak melanda dalam masyarakat kita ini. Benda bagi di antara mak, di antara suami, di antara isteri. Orang jaga biasa berlaku, bila boleh bini, dia berat alik bini. Jaga-jaga orang berat alik bini. Jadi bini dia lawa saja, bini dia kaya, gaji bini mahal pada gaji dia pulak morok, dia pulak jadi lebar bini dia. Itu satu fenomena. Fenomena yang keduanya ialah bini ni pula dia mula neraka pada suami apabila dia rasa dia lebih daripada suami. Ini buat masalah yang kita sendiri berdepan dengan masyarakat. Baik, kita kisah kawan-kawan sekalian. Kita ambil awal dahulu. Ada orang tanya ulama, orang tina hak nikah, adakah dia sudah terkeluar daripada hukum kedua orang tua dia? Hak mana lebih afdal? Buat baik kepada kedua orang tua dia kah? Ataupun dia mutaati suami dia? Kata ulama, al-mar'atu idha tazawwajat, orang tina bila dia nikah, kana zawjuha amliku biha min abawaiha wa ta'atu zawjiha 'alayha awjab. Qala ta'ala, dia kata sini, orang tina bila dia kahwin, suami dia lebih berkuasa kepada dia melebihi daripada dua ibu bapa dia. Tetapi dia mutaati suami lebih berhak daripada dia mutaati kedua orang tua dia. Tapi orang tua dia kena taat. Sini kalau tengok sini huraian para ahli ulama, okay? Dia jadi dua-dua tu jadi wajib. Tapi hak mana lebih wajib? Taat pada suami juga wajib, taat pada ibu juga wajib. Hak tu ada ulama menyuruhkan kepada kita, dia kata menjadi kewajipan isteri supaya dia boleh menyesuaikan di antara keredaan kedua ibu bapa dia dengan keredaan suami dia. Mana taat pada ibu bapa wajib, taat pada suami ni kata ulama aujab, lebih wajib. Baik, taat pada suami lebih wajib, ibu bapa juga wajib. Nampak lagu mana? Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fassalihatu qanitatun hafizatun lilghaibi ma hafizallah. Baik, antara dua ni kita selaku seorang isteri, kita kena faham, kita kena faham dan kita kena buat, kita kena bijak. Biar mak kita puas hati, biar suami kita puas hati. Amal ini satu realiti yang berlaku. Satu orang budak tina di sebuah lehat di Kelantan, dia ni lawa lah.